أقصى مرادي رضاؤك الدائم الحال يا ربي يا ربي إني أسألك العفو عني ولم يخب فيك ظني يا مالك الملك يا وال أشكو إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام قطب الإرشاد الإمام عبد الله بن ألو الحداد، نافعنا الله بهما وبعلومهما في الدارين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه: وفي كل زمان ينتخب الله من يشاء. Di setiap zaman Allah akan memilih di antara sekian ramai hambanya menjadi golongan orang-orang yang terpilih dalam imannya, dalam ketakwaannya, dalam istiqamahnya. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Allah memilih di antara sekian ramai para malaikat untuk menjadi rasul-rasul, dan Allah juga memilih di antara sekian manusia yang dipilih menjadi rasul. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala bila ingin memberikan kemuliaan dan darajat kepada makhluknya, akan dipilih makhluk itu dengan ma'rifahnya kepada Allah, khidmatnya kepada Allah, al-qiyam bil melaksanakan yang wajib dari Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga dengan perbuatan-perbuatan itu menjadi orang yang mulia dan dekat serta hampir di sisi Allah. Fatakunu hawadithul alami sababan li ziyadati imanihi wa gurbih. Di antara mereka yang terpilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada kedudukannya dan juga pada darajatnya adalah ada di antara mereka yang dipilih oleh Allah mampu berhadapan dengan dugaan, tabah berhadapan dengan dugaan, sehingga kejadian-kejadian yang berlaku di alam semesta ini, baik berlaku kepada dirinya atau berlaku kepada orang lain, tidak menambahkan pada mereka kecuali keimanannya kepada Allah. Yakni bagi mereka berhadapan dengan musibah, justru musibah itu membuka minda, ma'rifah, membuka hati mereka untuk makin dekat dengan Allah, makin mantap iman melalui dugaan. Hal ini difirmankan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Am hasibal ladzina, dalam Al-Quranul Karim, alif lam mim, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Adakah manusia itu menyangka cukup dengan mengatakan kami beriman tanpa diuji, tanpa diduga? Coba perhatikan dalam ayat ini. Adakah orang itu menyangka beriman tanpa diduga? Yani adakah orang boleh berfikir dia beriman tanpa diuji? Sesungguhnya kami telah menguji umat-umat sebelum kamu untuk kami mengetahui siapakah di antara mereka orang-orang beriman yang diuji tadi, siapa di antara mereka yang betul dan sungguh-sungguh dalam imannya, sehingga dengan diuji ia bersabar, diuji dia ridha, diuji dia mendapat pahala,
diuji dia mendapat darjat dan maqam yang tinggi, dan siapa di antara mereka yang dusta. Ketika diuji dia mengamuk, ketika diuji dia protes, ketika diuji dia tidak sabar, maka ujian itu yang membezakan kedudukan keimanan seseorang. Ma asaba min musibatin illa biidznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Tidak ada perkara musibah yang menimpa kecuali musibah itu berlaku dengan izin Allah. Barang siapa yang beriman kepada Allah ketika berhadapan dengan musibah, yakni beriman kepada Allah ketika berhadapan musibah, sabar. Ketika berhadapan dengan musibah, ridha. Ketika berhadapan dengan musibah, menerima. Ketika berhadapan dengan musibah, tidak protes kepada Allah. فَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ يَهْدِي قَلْبَهُ. Siapa yang beriman kepada Allah ketika diduga dengan musibah, maka dia akan diberi hidayah oleh Allah. Sehingga tidak ubahnya dugaan dan musibah bagi orang beriman, melainkan tangga menuju darjat yang lebih tinggi, menuju kesempurnaan iman melalui dugaan. ثم ينقلب بفضل الله بفضل من الله ونعمة لم يمسسه سوء ويتبع رضوان الله فيناله الرضوان من الله. Sehingga dengan dugaan dan musibah itu yang menyebabkan mereka makin dekat dengan Allah dengan sabarnya, mereka akan kembali setelah berhadapan dengan musibah dengan anugerah dari Allah, dengan nikmat daripada Allah, dan tiada apa-apa keburukan yang menimpa kepada mereka, dan mereka akan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Ya subhanallah. Sehingga musibah menjadi sebab banyaknya faidah didapat oleh seseorang. Wa hal hunaka syai'un a'zam min ridwani? Adakah di situ ada yang lebih baik daripada meraih ridha dari Allah? Tidak ada pemberian yang Allah berikan kepada seseorang yang lebih baik daripada ridha. Fahimtum? Oleh sebab yang demikian, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam runsing akan nasib umatnya, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, "Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha." Aku akan beri kepada engkau, wahai Rasulullah Muhammad, apa saja yang kau minta, sehingga engkau ridha. Yani diberi ridha oleh Allah, sehingga Nabi ridha. Faham dong? Qal inna sanurdika fi ummatik. Kami akan memberimu kepuasan dan ridha, wahai Rasulullah Muhammad, akan nasib umatmu. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadits al-Qudsi. Inna sanurdika fi ummatik. Wa dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, wa ridwanullahi akbar. Dan ridha dari Allah lebih besar daripada apapun. Pemberian yang teragung diberikan oleh Allah kepada penghuni syurga, ridha. Ya subhanallah. Sehingga orang yang dia berhadapan dengan musibah, kalau dia ridha, dia menerima, dia sabar, maka dia akan diberi ridha oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang lebih baik daripada ridha? Tiada yang lebih baik daripada ridha. Olehada diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta ridha kepada Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah, kami mohon kepada engkau ridha dan syurga, dan aku berlindung kepada engkau daripada murka dan api neraka. Di antara amalan seseorang untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala ada beberapa perkara. Di antaranya adalah birrul walidain. Berbakti kepada orang tua akan menyebabkan mendapatkan ridha. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain.
Ridhanya Allah akan diberi dengan ridhanya orang tua. Murkanya Allah akan dikenakan kepada orang yang dimurka oleh orang tua. Di antara amalannya untuk mendapatkan ridha adalah membaca setiap pagi atau petang, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. La wa izzatihi wa jalalihi la syai'a a'zamu min ridwanih. Demi keagungannya Allah, tiada yang lebih agung daripada ridhanya Allah. Wala ahsan min ridwanih, tak ada yang lebih indah daripada ridhanya Allah. Wala aladh, tidak ada yang lebih lezat. Wala atyab, tidak ada yang lebih baik. Wala an'am, tidak ada yang lebih nikmat. Wala ajmal, tiada yang lebih indah. Wala akmal, tiada yang lebih sempurna. Wala atam, tiada yang lebih lengkap. Wala agwam, tiada yang lebih lurus. Wala ahsan, tiada yang lebih indah. Wala azyan, tiada yang lebih terhiasi min ridwanihi subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. Ma yaqul hadzal kalam illa wa qad dhaqa ridha. Tidak mengungkapkan kata-kata bahwasanya ridha itu lebih indah, lebih agung, lebih nikmat, lebih lengkap, lebih sempurna, lebih segala-galanya daripada yang lainnya. Tidak yang lebih indah daripada ridha, melainkan orang yang berkata itu merasai ridhanya Allah subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita ridha. Ya Allah ridha, ya Allah ridha, wal'afu amma qad madha. Hatta annahu yukhatibu ahlal jannati yawmal qiyamah. ويقول لهم يا أهل الجنة فيقول لبيك يا ربنا لبيك ربنا وسعديك فيقول هل رضيتم فيقول ما لنا لا نرضى وقد أعطيتنا ما لم تعطي أحدا من خلقك فيقول ألا أعطيكم أفضل من ذلك فيقولون يا ربي وأي شيء أفضل من ذلك فيقول أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Allah berfirman kepada penghuni syurga di hari kiamat nanti, wahai penghuni syurga, mereka penghuni syurga mengatakan, labbaik wahai Tuhan kami. Katanya Allah bertanya, adakah kamu senang hati dengan pemberianku? Mereka menjawab, bagaimana kami tidak senang hati dengan pemberian yang engkau tidak pernah berikan kepada sesiapa pun, mestilah kami puas hati. Allah berfirman, mahukah kamu aku berikan yang lebih baik daripada apa yang kamu dapat di syurga ini? Mereka bertanya, apa yang lebih baik daripada kenikmatan syurga ini, wahai Allah? Allah berfirman, aku anugerahkan kepada kamu ridha aku, dan aku tiada murka kepadamu selama-lamanya. Ya subhanallah, tengok. Kenikmatan di syurga adalah kenikmatan yang tertinggi sekali, adalah kenikmatan ridha. Qala ta'ala wa'adallahu al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adan wa ridwanun minallahi akbar dzalika huwal fawzul azim. Allah menjanjikan kepada orang-orang beriman dan janji Allah pasti benar. Allah tidak akan mungkin mengingkari janjinya. Sifat mustahil bagi Allah mengingkari janji. Allah menjanjikan kepada orang-orang beriman, laki-laki atau perempuan, syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal berada di dalamnya. Rumah-rumah yang indah disediakan untuk mereka di syurga Aden, dan juga diberikan kepada mereka ridha dari Allah yang lebih besar daripada segala-galanya. Lebih besar daripada syurga Aden, lebih besar daripada syurga Firdaus, lebih besar daripada syurga Naim, lebih besar daripada segala syurga. Fahimtum? Dzalika huwal fawzul azim. Allah minna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Idzan, kata penulis, la yadhiqu sadruna bi ayyi hadithin. Jangan dada ini sempit dengan apapun yang berlaku, baik itu musibah, baik itu susah, baik itu hilang kerja, baik itu masalah keluarga,
baik itu sakit mental, baik itu miskin, baik itu apa saja problem. Jangan sampai menyempitkan hati kerana menyikapi segala dugaan dengan sabar dan ridha akan mengangkat darjat seseorang. Kenapa kita tidak boleh rasa sempit berhadapan dengan dugaan? Li'anna Allah al-mugaddir wal alam syu'un. Allah itu yang menentukan segala-galanya. Alam ini memang banyak hal-hal yang berlaku. Tiada apapun yang berlaku kecuali sudah ditentukan oleh Allah. Kalau kita melihat kepada hutan belantara, tidak ada satu dedaunan pun yang jatuh atau rumput yang tumbuh, melainkan ditentukan oleh Allah untuk jatuh, ditentukan oleh Allah untuk tumbuh. Pada pokok yang ditanam, Allah takdirkan juga mana pokok yang berbuah, mana pokok yang tidak berbuah. Pada pokok yang ditanam juga akan ditentukan berapa buah pada pokok ini, berapa buah pada pokok itu. Semuanya Allah yang tentukan. Tiada yang miss daripada ketentuannya Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Allahul mugaddir wal alam syu'un. Al-alam bima fihi syu'un. Qala ta'ala yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kulla yawmin huwa fi sya'an. Allah berfirman, ia bertanya kepada engkau. Oh, semua yang di langit dan semua di bumi. Bertanya kepadanya, bertanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tentang Allah subhanahu wa ta'ala, katakan kepada mereka, kulla yawmin, setiap hari, huwa fi sya'an. Ada yang dikerjakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yani bermakna Allah subhanahu wa ta'ala tidak terdedah kepada masa yang kosong dan tidak disibukkan dengan pekerjaan. Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan. Dan sifat Tuhan menguasai segala ciptaan. Bukan bermakna setelah diciptakan Tuhan duduk tunggu apa berlaku. Ini bukan Tuhan kalau begitu. Macam mana Tuhan tidak mengurus tadbir ciptaannya? Faham tak? Tidaklah pergerakan bumi ini mengelilingi orbitnya sehingga satu hari pusingan mengelilingi matahari dan sehingga pergerakan sepanjang mengelilingi matahari itu akan berlalu 1 tahun 360 hari, melainkan dipantau, diurus tadbir, dijaga pergerakannya oleh Allah. Tidak terbenam atau terbit matahari kecuali ditadbir oleh Allah. Tidak muncul anak bulan dan berkembang sampai bulan purnama kembali bertukar menjadi anak bulan kecuali ditadbir oleh Allah. Tidak berlaku pergerakan planet di atas bintang dan juga pergerakannya di orbitnya serta cahayanya dan juga apapun yang berlaku di angkasa kecuali ditadbir oleh Allah. Tidak lahir di dalam lautan daripada ikan-ikan yang jumlah bilangannya banyak kecuali diketahui dan ditakdirkan oleh Allah. Tidak berlaku kelahiran di dalam tanah, cacing ataupun semut, melainkan diketahui dan ditakdirkan oleh Allah. Tidak ada yang berlaku di atas muka bumi ini apapun, melainkan ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kesibukan alam seperti ini, dan semuanya itu diurus tadbir oleh Allah, bermakna setiap saat Allah subhanahu wa ta'ala mengurus tadbir ciptaannya tanpa disibukkan dengan pentadbirannya. Kalau manusia sibuk dengan urus kerja, dia tak boleh sibuk dengan yang lain. Tak mungkin dia satu hari dia sibuk di pejabat, nak sibuk kepada lain tempat lain. Tak mungkin. Ay syu'unun yubdiha wa la yabtadiha. Allah subhanahu wa ta'ala menentukan apa yang sudah menentukan untuk berlakunya apa
Allah Subhanahu wa taala mengizinkan berlaku sesuatu yang sudah ditentukan untuk berlaku. Catatannya sudah ada berlakunya, kemudian catatan kita berada di sini hadir majlis rawhah walaupun melalui online, catatannya sudah dicatat, berlakunya berlaku pada hari Ahad sekarang. Dan apa yang berlaku nanti lepas maghrib atau selepas rawhah, catatannya sudah ditentukan. Kita tak tahu apa yang akan berlaku nanti selepas ini. Paham tom? Semua dicatat dan ditunggu bila masa berlakunya akan berlaku. Tak akan ada miss. Qad sabaqa fi ilmihi wa iradatihi jalla jalaluh. Semuanya sudah diketahui dalam ilmunya Allah. Fayugarrib hadha, ada yang didekatkan oleh Allah. Wa yub'id hadha, ada yang dijauhkan oleh Allah. Wa yushqi hadha, ada yang dihukum oleh Allah, dibinasakan. Wa yus'id hadha, ada yang diberi kebahagiaan oleh Allah. Wa yudillu hadha, ada yang disesatkan oleh Allah. Wa yahdi hadha, ada yang diberi hidayah oleh Allah. Wa yu'adzibu hadha, ada yang diadab oleh Allah. Wa yarhamu hadha, ada yang diberi rahmat oleh Allah. Wa yumrid hadha, ada yang disakitkan oleh Allah. Wa yu'afi hadha, dan ada yang diberikan kesembuhan oleh Allah. Mana ada orang berbuat sesuatu? Tak ada. Semua berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Was-samawati matwiyatun bi yaminih subhanahu wa ta'ala ma yusyrikun. Semua dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, tak ada yang akan termiss. Faham dong? Tidak bergerak detakan jantung seluruh makhluk yang ada di atas muka bumi ini, daripada manusia, jin dan juga binatang, melainkan detakan jantung itu ditentukan dan diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada sesiapapun yang meliputi ilmu kecuali ilmunya Allah meliputi segala sesuatu. Selain daripada Allah terhad liputan ilmunya. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, Allah yang maha berkuasa ke atas segala kerajaan. Allah akan memberikan kerajaan kepada siapa yang dikehendaki. Allah akan ambil juga daripada sesiapa yang dikehendaki. Allah memuliakan sesiapa yang dikehendaki. Allah akan menghina siapa yang dikehendaki. Segalanya berada dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Walida lamma ja'a ba'dul musyakkikin yunazi'u ba'dha ahlal khairi wa sa'idal mimbar yas'al wa yaqul. Ketika berlaku seorang yang hatinya meragu-ragukan akan ketentuan, akan segala sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam takdirnya, seorang lelaki menaiki mimbar dan berkata, ma ma'na qaulallahi ta'ala kulla yawmin huwa fi sya'n. Wahai sekalian yang hadir, tahukah kamu apa makna firman Allah kulla yawmin huwa fi sya'n? Yuridu tashkika man fil masjid minal 'ammah. Ini orang yang naik ke atas mimbar ketika bertanya kepada jemaah yang hadir di masjid, tujuannya adalah untuk menjadikan jemaah ini ragu-ragu kepada Tuhan. Tujuannya adalah untuk menyesatkan orang-orang awam. Wa kana ahadus salihin hadiran. Saat itu di masjid ada seorang saleh yang hadir juga ketika ditanya. Faqala lahu ya hadha anta sa'ilun am mujib. Maka dikatakan kepadanya, wahai fulan, kamu bertanya atau kamu nak jawab? Faqala bal sa'il. Kata yang menaik mimbar tadi itu mengatakan, saya bertanya kepada kamu. Apa artinya? Faqala idza kunta tas'al, idza kunta sa'il fanzil. Maka dijawab kepada lelaki yang naik mimbar tadi, yang bertanya, apa arti firman Allah setiap hari Allah fi sya'an, ada yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa artinya? Kata lelaki ini, tujuannya apa? Untuk mengelirukan orang awam. Dijawab oleh seorang lelaki yang ada di bawah.
Wahai fulan, yakni yang naik di atas mimbar tuh. Kamu ini tanya atau kamu ini bertanya soalan yang pada soalan itu dah ada jawaban. Katanya aku bertanya. Kata si lelaki di atas mimbar. Kata lelaki yang di bawah mengatakan, kalau begitu coba kamu turun. Kalau kamu ingin bertanya, kamu turun. Fakaifa yaliqu bisailin yatla'u 'alal mimbar? Macam mana engkau nak bertanya sesuatu sementara engkau nak mimbar? Kalau engkau nak mimbar bukan nak bertanya, engkau nak bagi tahu. Sebab mimbar tempat untuk orang khutbah, untuk orang beritahu. Engkau nak mimbar bertanya. Kalau nak tanya, turun bawah. Nah, pandai dia. Kemudian fanazala wa sa'ida hadha as-salih thumma qala lahu. Kemudian setelah lelaki tadi di atas mimbar turun, orang saleh tadi dia ganti naik atas. Setelah sampai di atas mimbar, orang saleh tadi mengatakan, sekarang silakan kamu bertanya. Tafadhal is'al. Nah, sekarang silakan kamu bertanya. Waqala hadha ar-rajul, ma ma'na qaul Allah kulla yawmin huwa fi sya'an. Maka lelaki tadi yang dah turun daripada mimbar, dia tanya balik. Apa artinya firman Allah, kullu yaumin huwa fi sya'an, setiap hari Allah ini ada yang dilakukan. Fa'ajabahu, maka dijawab oleh lelaki yang saleh tadi yang sekarang berada di atas mimbar, katanya, syu'unun yubdiha wa la yabtadiha. Yang dilakukan oleh Allah adalah perkara-perkara yang kejadiannya baru walaupun ketentuannya sudah lama. Catatannya sudah lama, takdirnya sudah lama, berlakunya baru. yakni ketentuan qada dan qadar sudah lama dicatat oleh Allah sebelum kita diciptakan lagi. Tapi kejadian kita ada dan melakukan sesuatu adalah berlakunya baru. Walaupun dicatatnya sudah lama. Qad rattabaha fil azal. Qal, fa fi ayyi sya'nin huwa min syu'unihi al-an? Maka ditanya, lalu apa yang dilakukan oleh Allah saat ini? Katanya, dijawab kepadanya, qala lahu yarfa'u aqwaman wa yakhfidu akharin. Yang dilakukan oleh Allah mengangkat sebahagian kaum dan menurunkan kaum yang lain, mengangkat darjat dan menjatuhkan yang lain. Kama rafa'ani ila hadzal mimbar wa anzalaka minhu, seperti mana Allah mengangkat saya saat ini di atas mimbar dan menurunkan engkau daripada mimbar. Karena jawaban terus kena kepalanya. Fasakata wa lam yatakallam bi kalimah, maka dia pun diam, tak boleh jawab apa-apa. Dia tanya apa kerja Allah sekarang? Kerja Allah kasih turun engkau daripada mimbar. Fal kullu tahta hukmihi wa gahrihi, semua ini berada di bawah genggaman Allah, dalam keputusan Allah, dalam hukumnya Allah, dalam kekuasaannya Allah. Tak ada siapa bergerak tanpa izin dan kehendak dari Allah. Tangan tak terangkat kecuali dengan izin oleh Allah SWT. Mata tidak berkedip kecuali dengan izin daripada Allah SWT. Semua makhluk perlu kepada kullu. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau mengatakan dalam hadis apa itu? La ilaha illallah. Segala makhluk perlu kepada Allah, yang amat disenangi oleh Allah, yang banyak mendatangkan manfaat kepada makhluk yang lain. Apa hadisnya itu? La ilaha illallah, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Al-khalqu kulluhum iyalullah, fa ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li'iyalih. Semua makhluk ini perlu kepada Allah. Manusia perlu, binatang perlu, jin perlu, malaikat perlu, semua makhluk. Tumbuh-tumbuhan pun perlu kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Binatang perlu alat tersendiri untuk bernafas di dalam air. Selain daripada binatang seperti manusia tidak boleh bernafas dalam air kecuali dengan bantuan alat tertentu.
Binatang tak boleh bernafas di atas daratan. Manusia tidak boleh bernafas dalam lautan. Tadbirnya Allah Subhanahu wa taala. Diletakkan oleh Allah ada binatang yang boleh bernafas di dalam, boleh bernafas di daratan. Ya subhanallah. Maha suci Allah, maha kuasa Allah dalam penciptaan makhluknya. Yakhluqu ma yasha. Allah akan ciptakan apa saja yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fal kullu tahta hukmihi wa gahrihi. Wa ma khuliqa ahadun minal khalqi bi iradatihi hatta yatasarrafa fi hadzal kaun bi iradatihi. Tiada mana-mana makhluk yang dicipta oleh Allah dengan kehendaknya. Tiada apapun daripada makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan pergerakannya itu pun juga dengan kehendak Allah. Dicipta dengan kehendak Allah, bergerak pun juga dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma min at-tughat al-bughat al-mujrimin fil ardi ikhtara shaklahu aw lawnahu aw ummuhu aw abahu aw ikhtara al-ardh allati khuliqa fiha aw az-zaman alladhi wulida fihi. Siapa daripada penguasa-penguasa yang ada ini, yang mujrim, yang kononnya mendakwa mentadbir bumi, kononnya menguasai bumi, katanya polisi dunia. Daripada mereka ini siapa yang boleh menentukan dirinya itu untuk diciptakan dengan wujud yang macam dia sekarang ini? Adakah dia memilih untuk punya muka seperti dia saat ini? Adakah dia boleh pilih ayah dan ibunya daripada siapa, daripada keturunan siapa, apa bahasanya, apa latar belakang warna kulitnya? Adakah dia diciptakan memilih zaman tertentu? Aku nak ciptakan si fulan di zaman ini. Aku nak cipta diriku di zaman ini. Ada orang boleh bercakap macam tu? Makhur. Dia ditentukan oleh Allah. Diadakan dengan muka seperti ini, wujud seperti ini, di zaman tertentu, dengan ayah ibu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tak boleh buat pilihan sendiri. Kulluhum tahta gahrihi wa hukmihi, lakinnahum yu'aniduna, yukabiruna, wa yughalituna anfusahum. Tetapi mereka ini walaupun di bawah kuasa Allah, namun mereka degil, mereka ini jahat, mereka melampaui batas sehingga tidak mahu beriman. Idzan, fala budda minal luju' ilal muqaddir. Wajib kita ini untuk kembali kepada Allah yang menentukan. Kalau Allah dah tentukan, sami'na wa ata'na wa sabarna wa gabilna. Kalau Allah dah tentukan, kami dengar, kami patuh, kami terima, kami sabar. Kalau diberi nikmat, kami syukur. Macam tu. Allah dah tentukan. Wassukun ila amrihi wathigati bih. Tenang ke atas apa yang Allah dah tentukan. Dah ditentukan oleh Allah, boleh kita komplain. Siapa yang lebih tahu tentang diri kita lebih daripada Allah? Wal-i'timadi alaih. Yang perlu kita sikapi adalah ridha dengan ketentuan Allah. Kembali bersandar, merujuk, merayu, berdoa, meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti kalau kita sedang berhadapan dengan badai yang dahsyat, kita akan berpaut dengan tiang yang kuat. Macam tu juga berhadapan dengan badai dugaan. Tiang ketergantungan kepada Allah adalah yang paling kuat berhadapan dengan badai dugaan. Wala nadhigu minal hawadis. Tak boleh goyang karena adanya musibah. Wa na'lam annaha mu'aggadatun bimawagid. Ketahuilah setiap musibah ada masanya. Bila habis masa, habis musibah. Wa muhaddadatun bihudud. Wa anna agibata sabir ar-radhi as-sadiq ma'allahi khaira. Orang yang dia sabar berhadapan dengan musibah tadi dan tabah, maka nasibnya adalah kebaikan didapat olehnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita as-sabat. As-sabat, tabah, ridha, sabar, syukur, terima, lapang dada, dengar, patuh,
dan surrender kepada Allah, bersandar kepada Allah. Itu je yang kita boleh buat berhadapan dengan apa saja yang sudah ditentukan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita pemberian-pemberian yang Allah berikan kepada orang-orang salihin daripada ketetapan iman, ketabahan, kesabaran dan ridha. Ya Allah ridha wal afu amma qad madha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلينا صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا